Selamat JRS sponsor. Selamat sa JRS. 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 JRS oi bagyo. JRS. Selamat. JRS. Selamat kyo sa JRS. Ala size kyo. Bin ni abo. Sawabin. Grabe gaya kayo no. Ala size yo. Order. Jeans ni abo pero. Order. Hindi. Selamat sponsor. JRS. Lagi ni bilang tak JRS. Selamat JRS. JRS ni kita nak JRS. Kau boleh kan kami Arvin? Kau boleh padisan. Shut up, buka tot. Saka bang. Oh my god. Sponsor baik, kau say. Kau boleh sponsor baik. Hah? Kau say sponsor. Tuhan ni urle. Kedat imam. Imam. Mempingkiling. Selamat ya mam. Selamat ya. Selamat ya mam. Foto lah ni. Ketinggung dengan apa? Selamat sa pandesan. Nah.
Yeah.